dapat dah. Udang ni, jom makan hidup-hidup. Jom. Okay. Ada banyak lah. Thailand punya. Okay. Eh, yang muka. Limau je lah. Ada cili ni buat? Okay. Okay, lepas tu kita letak budu. Budu. Okay, sikit. Lompat-lompat dalam mulut. Ya. Ini tak boleh tahan lama. Setengah jam mati ni. Kalau tak ada oksigen. Okey dah. Asam juga. Alamak, tergolek.